Perdana Menteri Tuan Sri Muhyiddin Yassin tiba di Jakarta untuk lawatan ringkas ke Indonesia. Ketibaan beliau bersama isteri Puan Sri Noraini Abdul Rahman di lapangan terbang antarabangsa Halim Perdana Kusuma disambut Menteri Dalam Negeri Indonesia Tito Karnavian, Menteri Luar Datuk Sri Syamuddin Tun Hussein dan Duta Besar Malaysia ke Indonesia Datuk Zainal Abidin Bakar. Tuan Sri Muhyiddin diiringi kumpulan delegasi kecil dalam SOP kesihatan yang ketat. Lawatan pertama Perdana Menteri ke luar negara atas dasar menghormati Indonesia sebagai rakan negara serumpun yang telah menjalin persahabatan akrab selama berpuluh tahun. Memandangkan pandemik COVID-19 khususnya di Malaysia dan Indonesia masih berlarutan, Perdana Menteri sendiri meminta agar lawatan tersebut diadakan secara singkat iaitu kurang daripada 24 jam. Permintaan itu diterima baik Jakarta. Presiden Jokowi sendiri telah mengarahkan agar tempat acara rasmi yang sepatutnya berlangsung di Istana Bogor di Bogor, Jawa Barat dipindahkan ke Istana Merdeka di Jakarta atas sebab kepentingan logistik Perdana Menteri. Terdahulu Menteri Luar Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein menghadiri majlis makan tengah hari bersama rakan sejawatannya Retno Marsudi sebaik tiba di Jakarta pagi tadi. Datuk Seri Syamuddin dan Retno menegaskan hubungan baik sedia terjalin kedua-dua negara. Mereka turut membincangkan kaedah terbaik Kuala Lumpur, Jakarta untuk terus bekerjasama dalam mengatasi cabaran pandemik COVID-19 juga isu-isu berkepentingan lain.